Berapa pun dia nak? 15. Oh, 15 pak. Macam mana pak? Ya. Okey, dah siap dah. Dah siap. Okey, boleh. 15. Jom. Terus sampai dengan cik dia kan ada satu kereta di belakang saya adalah Proton Exora B. Yang ni yang premium B. Paling-paling tinggi dan paling-paling utama color dia B. Lepas tu B. Kepala hitam. Weh, kepala hitam B. Kita bersama dengan jejaka idaman Munirah. Alamak, Munirah ke nama? Muhammad. Isteri nama apa? Munirah. Munirah? Ya, yes, saya. Patutlah Kak Munirah tu kenapa tu? Aku suka Kak Abang tu sebelum kahwin lagi. Memanglah kau suka Kak Abang ni sebelum kahwin. Lepas tu kau malu nak ucapkan bahawa Abang, kahwin ni aku. Sabar. Kau kenali isteri kesayangan ni melalui kawan-kawan. Sepupu. Ya, yeah, sepupu yang laga lah. Ya. Yeah. Sepupu yang laga kan dia. Laga. Munirah, berapa orang anak sekarang? 4. Mana cukup? Oi. 4 mana cukup? Yeah. Ada anda 4 orang dah? Dah 4 orang. Dah 4. So, isteri kata tak cukup bang. 4. Macam mana? Belum lagi tu. Belum lagi. Berapa pun dia dah? 15. Oh, 15 bang. Macam mana bang? Ya. Okey, dah siap dah. Boleh 15. Aduhai. Dan terima kasih daripada jauh datang ke jumpa saya daripada mana ni bang? Hai, sini je dekat je ada Sungai Buloh je. Sungai Buloh. Asalnya mana? Ada. Asal Pekan Bahang. Akan Besar Bahang. Ya. Bukan daripada Kedah ke? Bukan. Itu kampung sini. Oh, kampung dulu beb. Orang Sungai Buloh je beb. Aduhai. Kita tengok beb. Dan kenapa Exora pilihan apa? Yang pertama jangka masa panjang lah. Jangka masa besar. Sebelum ni kita kereta kecil je. Kereta yang cash kan? Kereta kecil je kan. Banyak duit. Jadi kita nak upgrade lah sikit insyaAllah untuk jangka masa panjang. Nak upgrade babe. Sempena nak tambah lagi 11 orang anak. Wow, kita tengok babe daripada langit turun ke bumi. Berapa yang ada untuk Abang Muhammad kita daripada langit turun ke bumi. Cik. Yang ni saya bagi kepada isteri. Beli beras bang. Jangan pakai beras yang national, pakai yang import bang. RM50 bang. Beras minggu yang kedua. Ini untuk abang. Ada lagi. Munirah, anak berapa? 4. Oh, nak kena keluar 4 lagi bang. Ya. Saya kena bagi 4 lagi kat abang. Alamak, abang boleh gelek ke bang? Sikit bang. Anak ramai dek. Anak 4 orang. Kak Munirah kita bagi pada anak yang pertama. Ada lagi untuk anak yang kedua. Jangan dengki, jangan. Wow, jangan bergebuk dek. Anak yang ketiga. Saya ulang. Ada lagi anak yang ketiga. Anak yang keempat. Nasib baik 4 orang. Kalau 15, alamak. Aduhai. Sabar. Tu bohong. Urusan bersama dengan saya. Okey, alhamdulillah. Rekomen kawan-kawanlah. Mudahlah. Urusan memang mudahlah. Memang tak percaya mudah. Betul. Sebab dia kata memang, cuba bagi dokumen dulu. Kita pun tunggu dalam lebih kurang seminggu tengok. Alhamdulillah. Rezeki saya lah. Dan rezeki Abang Muhammad kita pasal apa dia tak pergi kepada tempat lain menyebabkan skoring dia tinggi. Sesungguhnya kepada mereka yang di luar sana tak pernah meminjam. Jika sekiranya nak pinjam, jika sekiranya umur mungkin 34, 32, 30, memang kena pakai penjamin. Namun, Abang Muhammad tak perlukan penjamin. Aku dah puh kanan, puh kiri. Semalam dah nak ambil kereta, bang. Macam mana perasaan dulu, bang, semalam? Percaya kau tak kereta ada depan mata? Macam tak percaya, kan? Betul. Sekarang baru percaya. Sekarang baru percaya, bang. Semalam tak percaya. Semalam termipi-mipi. Tak keluar cahaya. Jom. Kita tengok semalam. Dia bertitok dengan Munirah lah. Rini dia. Kita boleh tambah anak. Awak dah kenapa? Anak dah 5. Berapa banyak awak nak? 10. Awak ingat saya ni mesin? Abang ni tak tengok jiran sebelah. 12 orang anak. Yang satu lagi 15 orang anak. Diorang boleh buat pasukan bola sepak. Pesanan terakhir daripada Abang Muhammad kita. Hari ini tak percaya. Tengok-tengok baru percaya. Teman-teman, rakan-rakan yang nak cari kereta, nak beli kereta, pesanan sikit abang. InsyaAllah saya rekomenkan sangatlah cik dia ni. Memang urusan mudah.
dan kena pastikanlah kita punya dokumen apa semua okey, insyaallah. Dan kalau pun tak, insyaallah cik Din boleh buat. Cik Din kan? Cik Din kan ada. Cik Din kan ada. Terima kasih untuk Abang Muhammad kita. Ting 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 ting. Tak perlulah rasa susah. Tak perlulah rasa susah. Bila ada masa Allah turunkan, jadikan ada. WhatsApp segera kepada saya 012340-0034 sekali bang. Ya. Bila jenengan ada. Tak perlulah rasa gusar.